Baik eh, baik eh, baik eh, baik eh, baik eh. Kali ni, ini kali lah, ini kali lah guys eh. Kepala suspend lah, sunyi je. Boy dia mesti ni guys. Saya memang fokus 100% ni. Memang boyah lah ni geng. 37 orang lagi eh. Tak nak mati ke orang ni. Revive-revive dia tadi. Ya tu orang tak kena eh. Tunggu kau, minta-minta aku kenapa tadi. Ali tak nak mati, tadi kau pakai sihir ke? Dia pakai ilmu sihir tu kan, tak mati. Kau marah kerja kau eh. Haa, aku seorang kan? Macam muka kau. Solo rank ya.